beritanya, akhbirni an amaratiha, ceritakan kepada aku tentang tanda-tanda kiamat. Kata Nabi SAW, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kata Nabi SAW, salli ala sayyidina Muhammad, apabila salli ala sayyidina Muhammad, anak, apabila ibu melahirkan tuan-tuan, antalidal amatu rabbatah, bila ibu lahirkan tuan. Ulama sebut maksud ibu melahirkan tuan itu beberapa keadaan. Yang pertama, berlaku peperangan, adanya hamba. Hamba bila duduk dengan tuan dia, lepas tu dia boleh bersama dengan tuan dia, lahir anak, anak ni status tuan. Mak dia kekal hamba. Datuk. Yang kedua, akhir zaman banyaknya anak-anak derhaka. Ramai anak derhaka. Pagi tadi syarah bab anak derhaka. Salah satu ciri anak derhaka ialah, dia tulis, lebih dahsyat derhakanya seorang anak apabila anak mula memberi arahan kepada ibu dan ayah. Buat tu, buat ni, buat lagu tu, tu mesin rumput tu, pi basuh baju ni, ni pi masak tu. Ada tak tuan-tuan buat lagu tu? Tahu tak siapa dia buat lagu tu? Assalamualaikum ayah, salam. Mak, mak sihat mak? Sihat. Ni mak, kami ni duduk pikap-pikap. Apa kata kami nak panggil mak dengan ayah mai duduk dengan kami kat Kuala Lumpur ni? Betul kan ni? Betul lah mak ayah duduk kat duduk tengah liat tu. Bukan ada apa nak buat apa. Duduk pun duduk saja kat kampung. Mainlah duduk dengan kami. Kami bela ni. Kami tolong jaga mak ayah dekat Kuala Lumpur ni. Tuan-tuan, rupa-rupanya bukan nak bela. Nak suruh jaga anak dia. Betul tak? Nak suruh jaga anak dia. Dia fikir kalau hantar anak seorang, seorang 700 pengasuh. Dua orang dah 1,400. Tiga orang dah 2,100. Daripada duk buang saja 2,100 tu kat orang, baik kita panggil mak ayah kita, meduk kat rumah kita, tolong jaga anak kita. Bila tolong jaga, kena buat lagu mana? Mak, anak saya ni minum susu sekian-sekian waktu, nanti tolong buat susu. Mak tolong masak anak saya yang besar ni pukul 12 lagi nak makan. Lagi nak kena siap yang tu, saya nak kena siap yang ni. No, saya anak berak, tolong basuh berak dia. Saya tolong pakai pampers kat dia. Saya bagi mandi dia, saya suap makan kat dia. Tuan-tuan, bagi arah. Bagi arah. Bagi arah. Habis ayah duduk sajalah. Tu sapu-sapu sampah tu, ya sampulah. Ni tak sampah lagi, tolonglah pi buang. Tu rumput panjang-panjang kat belakang, nak pergi sihat-sihat sikit. Pilah tempat-tempat rumput kat belakang. Bagi arahan kat mak. Bagi arahan kat ayah. Hantar pi pengasuh bayar 2,100. Panggil mak ayah mai duduk sekupang pun tak bayar. Saya ingat kalau orang orang kerja tapi tak dibayar upah, tu nama dia hamba. Betul ni? Habis bila yang nak mengaji? Orang tua-tua bila masuk umur dia 60 tahun, tuan-tuan, dia bukan usia panjang lagi dah, tak? Sebab tu Allah bagi, tuan-tuan, bila sampai certain umur, dia tak ada period dah, tak ada akhir. Pasal apa? Pasal hari tu sibuk bela anak. Sampai tak dan tidur sat, gaya tak kepala, buyuk, lena, penat, letih, sehari semalam duduk kerja, jaga anak kecil. Bila sampai umur, asal waktu tu Allah bagi dalam dalam sebulan, 7 hari hang rehat. Tak payah semayang, tak payah puasa, tak payah apa, tak payah zikir, tak payah baca Quran, tak payah apa. Allah bagi hak rehat. Bahagian Allah, Allah bagi rehat. Bahagian manusia kena buat juga. Masak kena buat juga. Layan suami kena buat juga. Layan anak. Tapi bahagian Allah, Allah kata nak rehat sat. Tapi bila sampai umur ada dah 50, Allah bagi tak ada dah rehat tu. Pasal anak-anak dah besar. Waktu ni hak baca Quran tiap-tiap hari. Di masjid, duk buat ibadat, malam baca surah ilmu, siang baca Quran, petang baca surah Waqiah, zikirlah, puasalah, puasa sunat banyak-banyak. Pasal apa? Pasal dah anak dah besar. Tengok ni. Ayah bina, pi masjid, cari tenang. Macam mana nak dapat tenang tu? Duk masjid, macam mana tenang tu? Jangan duk fikir anak-anak kecil dia tak tenang.
Bila tak tenang, darah naik tinggi. Bila tak tenang, sehari sakit macam-macam. Bila tidur tak cukup, sehari dia jadi macam-macam penyakit. Waktu umur 60 ke atas, kena banyak rehat. Rehat dia lagu mana? Duduk dalam masjid. Rehat dia, yang mulai baca Quran. Semayang tahajud. Habis tak boleh nak tahajud. Pasal apa? Penat. Pasal apa? Jaga cucu. Pasal apa? Tak pergi masjid Pak Long. Nah, nak pergi masjid lagu mana? Dulu Pak Long tu jadi juga imam-imam. Kadang-kadang imam tak ada. Kadang apa ni, muazin tak main. Pak Long tu jadi juga. Tu pergi long-long azan. Dan ni tak ada, tak nampak dah suruh asap. Mereka tinggal budak ni, anak cucu-cucu duduk kat rumah. Duk tolong jaga cucu. Terlepas zuhur, terlepas asap jemaah. Yang hari tu duk ibadat boleh buat lah ni, tak boleh buat. Tahu siapa duk buat panggil lagu tu? Tu anak dia duk berjahanam, dua ayah dia. Betul tak ni? Tak mau mengaku lah tu, dah kena. Sungguh tuan-tuan. Ingat ni, ulama sebut bukan saya kata. Antara tanda Allah pula paling Allah tak mau bagi rahmat kat dia. Allah tak mau bagi kasih sayang kat dia. Tu bila dia disibukkan dengan anak cucu dia. Sibuk. Waktu ni bukan waktu dikira anak cucu dah tuan-tuan. Waktu ni waktu hampa duduk masjid. Waktu ni hampa baca Quran banyak. Rehat sat tengah hari. Mak ayah tu kena rehat. Biar waktu tidur sat. Pasal apa? Sehari pukul 4 pagi. Mak ayah ni jenis susah nak lena. Mudah jaga. Betul tak ni? Makin tua je lagu tu kan? Orang dah lena, nak lena dia tak boleh. Beralih lah. Beralih ni. Tak tahu lah Ustaz. Makin tua ni nak lena pun payah lah. Ada tips lah. Nak lena, mudah lena. Nombor satu, main duduk dalam kuliah. Laju. Ni kata. Kawan saya kata. Ustaz, pakcik tu main mengadu. Kata Ustaz. Saya ni Ustaz. Insomnia. Insomnia tu apa? Payah lena lah Ustaz. Ustaz kata minta maaf pakcik, saya nak tanya dia. Saya tengok pakcik dalam kuliah duk lena. Kata insomnia. Ustaz dalam kuliah aja boleh lena Ustaz. Balik rumah payah lena. Berkat. Lepas tu pula tuan-tuan, pantang silap jaga. Jaga payah tidur pula. Pukul 3:30 pun jaga dah terkebir-kebir tak tidur. Tak boleh. Betul tak betul ni? Pasal apa tuan-tuan? Dulu komplain, tak dan nak baca Quran, tak dan nak baca surah Al-Mulk sebab penat sangat. Ha, bacalah lah ni. Kita pun perangai lah, payah nak lena, baring tak lena, duduk atas katil tak lena, turun bawah katil tak lena, duduk celah katil tak lena. Tak buat lena, baca surah Al-Mulk. Bis, lena. Baru bis je lena lah. Setan kuat. Tuan-tuan. Lepas tu terjaga tengah malam, 3-4 pagi. Dulu tak dan sebab sibuk, dulu tak dan sebab penat. Ha ni bangkitlah mayang tahajud. Bangkitlah baca Quran, bangkitlah doa banyak-banyak. Betul dah? Ha. Allah bagi kat dia. Allahumma salli wa sallim. Hei buat apa? Sibuk dengan anak cucu. Ingat tuan-tuan ah. Ya. Anak cucu kita boleh jadi istidraj kat kita. Ya Allah, bagilah aku anak, ya Allah. Kahwin dah 12 tahun dah tak dapat. Ni contoh, ni bukan saya. Contoh. Ya Allah, bagilah anak, ya Allah. Hang bangkit pukul 4 pagi, hang angkat tangan tu, waktu makbul doa, hang doa tu. Ya Allah, Allahu Akbar, semayang tahajud. Lepas mayang tahajud, hang istighfar. Allah sebut, wa yadhuqu min haitsu la yahtasib. Allah akan bagi rezeki daripada arah yang tidak disangka-sangka. Ada orang pergi jumpa Imam Hasan Al-Basri, mengadu, wahai Imam Al-Basri, saya ni kahwin, tak dapat anak, apa amalan saya? Kata Imam Hasan Al-Basri, istighfar. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara wa yusir sama'a alim midrara wa yumdid lakum amwalum bil. Saya sempat Allah sebut, istighfarlah kepada Tuhan kamu, maka Allah akan menurunkan hujan untuk kamu.
orang Allah akan melahirkan zuriat untuk kamu. Oh istighfar. Dia pun astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Buat-buat amalan mengandung. Mengandung-mengandung, beranak, beranak-beranak. Hai, lama tak bangkit tahajud nah. Anak kecil. Hai, lama tak istighfar nah. Anak kecil. Berapa lama dah tak baca Quran ni? Ih, saya ni. Lepas-lepas bersalin-salin hari tu ni. Terus tak baca Quran. Sampai putih susu dah. 2 tahun tak baca Quran. Pasal apa? Anak kecil nak baca Quran waktu mana? Ni abang mu tak pergi masjid dah. Abang mu tak pergi masjid dah. Pasal apa? Anak kecil. Budak tu kalau dia cakap, eh aku pula. Dulu hang yang minta sangat. Dah dapat-dapat, makin jauh pada Allah. Ingat, ni'mat bila kita dapat, jauhkan kita daripada Allah. Itu nama dia, istidraj. Allah sedang memuji kita atas ni'mat. Ingat tu lelak. Tengok bagus kakak tu, dukung anak kat belakang, buat anak main masjid. Tentang salih Muhammad. Baik. Yang ketiga. Yang ni tuan-tuan peringat lelak. Kata Nabi SAW. Kata ulama. Yang pertama ni Allah sibukkan dengan urusan dunia. Yang kedua Allah akan sibukkan dia dengan urusan anak pinak dia. Yang ketiga Allah akan sibukkan dia dengan urusan perniagaan dia. Orang meniaga. Lah ni ramai orang meniaga. Bagus. Saya pun setuju orang meniaga. Maksudnya apa? Bila dia meniaga, dia akan banyak terlepas daripada syubhah dalam pendapatan dia. Pasal apa? Pasal kita kerja dengan orang, ada waktu kerja yang